Sawadika, hari ini saya buat lemang tanpa buluh lagi. Kali ini saya guna oven. Dulu saya guna kuali, guna dapur gas. Jom kita buat sama-sama. Lagi garing, lagi sedap lah. Okey, kita cuci beras dulu. Beras pulut 1 kilo. Kita pergi cuci. Okey, dah cuci, kita toskan. Okey, ni 1 liter santan ya, santan pekat. Kita masukkan garam. Kalau suka boleh masukkan gula ya, tapi saya tak berapa suka bubur gula. Kita kacaukan. Boleh rasa ya, garam boleh rasa. Okey, dah cukup masin. Okey, kita masukkan beras pulut yang telah kita toskan tadi ke dalam loyang. Okey, saya guna 2 loyang. Kemudian kita masukkan santan. Agak-agak tenggelam pulut ya. Okey, kita masukkan daun pandan. Okey, air dah mendidih. Kita kukus. Kita kukus selama 30 minit. Okey, dah cukup setengah jam. Kita tengok. Kita kacau sikit ya pulut. Kita kacau sikit. Kalau rasa dia agak keras lagi, boleh tambah santan ya. Tapi ni saya tak tambah dah. Okey, kita kukus semula. Okey, kita kukus semula selama 5 minit. Okey, dah cukup 5 minit. Kita tengok. Boleh tengok ya, boleh rasa tengok dah masak ke belum. Kalau belum cukup masak, boleh kukus lagi. Okey, kita tutup api. Nanti kita bungkus. Okey, saya dah sediakan daun pisang, saya dah layu dan bersihkan. Okey, kita sediakan juga aluminium foil. Saya dah potong agak-agak sejengkal macam tu. Memanjang sejengkal setengah. Yang kita balut sushi. Okey, daun pisang kita letak bagi macam ni, belah berkilat di atas. Letakkan pulut.
Kita gulung. Ha, gulung bagi ketat ya. Okey. Kita bagi sama. Bagi sama dengan yang tadi. Okey, kemudian kita ikatkan di sini. Lipatkan di sini di hujung. Okey, yang ni saya tak pakai aluminium foil ya. Yang ni saya nak tunjukkan. Ha, saya nak pakai daun pisang. Ha, dua helai daun pisang. Yang ni kita ambil besar sikit ya daun pisang yang di bawah ni. Ha, kemudian kita ambil satu lagi. Kita letak macam tu. Kita letakkan pulut. Kita gulung. Tarik bagi ketat. Bagi padat. Kita gulung. Dulu saya pakai gelas ya. Saya pernah buat video sebelum ni. Saya pakai gelas. Nak tengok nanti saya bagi link dekat description ya. Sila tekan tajuk. Okay, kita bagi sama panjang. Kita tekan. Okay, bagi sama panjang. Kita gunting sikit. Okay, kita lipat. Pinkan dengan lidi. Bagi dia lekat. Lepas tu pin belah sini pula. Okey, dah siap kita susun di dalam loyang. Ha, nanti kita bakar. Ha, boleh guna kuali ya. Dulu saya pernah buat macam ni. Lepas tu saya bakar dalam kuali. Guna kuali non-stick. Nanti saya bagi link dekat description ya. Ha, cara saya buat. Ha, dulu saya pernah buat guna kuali. Ha, kali ni kita guna oven pula. Panaskan oven selama 5 minit. Bakar suhu 200 darjah Celsius, api atas bawah selama 15 saya minit. Saya guna api atas saja selama 15 minit. Ha, kita bagi apa daun pisang tu nampak garing sikit. Ha, bagi daun pisang tu nampak terbakar. Ha. Sebab kalau kita guna api atas bawah, daun pisang tu tak terbakar, dia tak wangi. Ha, kalau kita guna api atas sahaja tu, daun pisang tu agak terbakar, dia wangi lah. Wangi macam lemang. Ada aroma lemang. Ha, kalau daun pisang tak terbakar, dia tak ada aroma lemang. Okey, dah masak. Kita buka tengok yang aluminium foil. Okey, macam ni. Okey, kita rasa. Sedap. Nah, kita tengok yang ni pula. Yang ni lagi cantik. Okey, kita rasa. Nah, yang ni dia ada garing-garing sikit. Macam lemang lah kan.
lagi kita rasa. Yang ni ada lebih rasa lemang ya. Sebab dia ada garing kan. Kalau lagi garing lagi sedap lah. Ha, macam dulu saya buat guna, saya bakal guna dapur gas, guna kuali. Dulu saya guna kuali dia lagi garing ya. Ha, kita boleh buat bagi dia jadi garing, lagi sedap lah. Yang dulu lagi sedap lah. Okey, dah siap. Selamat mencuba. Sehingga berjumpa lagi di video yang akan datang. Terima kasih. Khob khun khaa.